Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, bila saya live sama ada dalam TikTok ataupun dalam YouTube, antara posting ataupun provokasi yang dilakukan oleh para netizen yang benci kepada kerajaan perpaduan ialah meletakkan ataupun dia tulis dekat situ 47 47 47. Kita faham apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan 47 itu, iaitu dia cuba nak provoke, menyatakan bahawa kerajaan perpaduan ini ada seorang timbalan Perdana Menteri yang ada 47 pertuduhan, tetapi digugurkan pertuduhan tersebut. Saya nak tanya kepada mereka ataupun saya nak sedarkan mereka, dah berbuih mulut saya, dah berapa ratus kali saya menjawab bahawa 47 pertuduhan yang dikenakan kepada Zahid Hamidi itu adalah tuduhan kepada perlakuan dia semasa dia di luar daripada kerajaan perpaduan. 47 tuduhan itu adalah tuduhan yang dikenakan kepada beliau, yang dituduh beliau lakukan ketika beliau belum lagi ataupun belum lagi tertubuhnya kerajaan perpaduan. Itu kena faham tu, wahai mereka yang bencikan kerajaan perpaduan. Masa 47 tuduhan itu ataupun perkara itu dituduh berlaku, masa tu Zahid kawan dengan korang. Zahid kawan dengan PAS, Zahid kawan dengan Bersatu, Zahid bersama dengan Najib, Zahid bersama dengan Mahathir, Zahid bersama dengan Pak Lah. Kan itu kena faham tu. Tetapi yang kamu kena lebih faham ialah apa? Ialah ketika Muhyiddin jadi Perdana Menteri, 17 bulan sahaja, Muhyiddin telah pun dikenakan, telah pun dituduh di mahkamah terlibat dengan penyakauan atau sakau duit Jana Wibawa, isu Jana Wibawa, salah guna dan rasuah berkaitan dengan Jana Wibawa. Tuduhan kepada beliau masih lagi ataupun perbicaraan itu masih lagi berlangsung. Itu bezanya. 47 tuduhan itu, pertuduhan itu dikenakan kepada Zahid sebelum kerajaan perpaduan ditubuhkan. Selepas kerajaan perpaduan ditubuhkan, belum ada satu pun kes yang melibatkan menteri ke, Perdana Menteri ke, Timbalan Perdana Menteri ke, yang dihadapkan ke mahkamah atau dituduh di mahkamah. Tapi masa semasa pengerusi korang, Presiden Bersatu, pengerusi PN jadi Perdana Menteri, belum pun cukup 2 tahun, 17 bulan saja, beliau telah pun dituduh sakau, menyakau, salah guna kuasa, rasuah dalam isu Jana Wibawa. Jadi tak payahlah engkau orang nak ungkit-ungkit cerita 47 pertuduhan, kerana kerajaan perpaduan yang ada pada hari ini adalah kerajaan yang bersih dan berintegriti, dan belum ada satu pun kes yang melibatkan pimpinan kerajaan perpaduan dituduh di mahkamah ataupun disiasat. Tapi engkau orang 17 bulan saja Muhyiddin jadi Perdana Menteri, dia sendiri dituduh di mahkamah. Menteri Besar Perlis, anaknya dituduh di mahkamah. Dan banyak lagi kes yang melibatkan korang. Jadi berhati-hatilah. Kalau nak provoke pun, biarlah lakukan provokasi dengan berfakta. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.